You. Ajar, ajar, mana ajar, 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 ajar. Ajar. Ajar, bagi, bagi, bagi. Dah ada, dah ada, dah ada, dah ada sini. Hey. Gagul lagi, Mac. Oh. Mana mana ada gagul tu. Kami ni jangan nak. Kau dia? Sudah ular bali. Oh, neno neno neno. Tak gitu. Ja. Ja, mana buka gitu ja. Ada ke buat yo? Oh. Ye nak ngor le. Bung mata kai eh, aku pergi duk. Kau ya? Dolphin. Lulu. Oh, aduh. Ikan lepas buka barang kecil balapan longgar. Apa ya? Ada. Masuk kapur tu eh tengah atas barang pak ni. Oh dah molek tu. Molek masuk. Tapping eh. Molek apa-apa.